Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu 'alaihi wasallam. اللهم أغرنا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. كتب الشارح رحمه الله تعالى وقال صلى الله عليه وسلم من عال ابنتين أو ثلاثا أو أختين أو ثلاثا حتى بي حتى يبن أو يموت عنهن كنت أنا وهو في الجنة كهاتين وأشار بأصبعه السبابة والتي تليها. Masih lagi perbahasan berkenaan dengan faedah berkahwin, yaitu yang ketiganya boleh membelanjakan harta kepada keluarga, anak-anak dan isteri. Dan hadis yang dihuraikan sangat banyak, dan sekarang ni pun masih lagi huraian hadis berkenaan dengan kelebihan berkahwin dari sudut boleh menafkahkan harta kepada anak dan bini. Maka katanya waqala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabdalah ia, dhamir mustatir huwa, kembali kepada Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maqul qaul man ala, barang siapa yang menafkahkan ia barang siapa, maf'ulun bih ibnataini, akan dua orang anak perempuannya, au ataf ibnataini au thalathan ay thalathan min ibnataini, tiga daripada anak perempuannya, au ukhtaini ataupun dua saudara perempuannya, kakak adik, au thalathan ay thalathan minal ukhtihi, tu okey, ataupun thalathan min akhawatihi, tiga daripada adik-beradik dia yang perempuan tu. Okey, dia bagi nafkah, dia bagi belanja. Hatta yabannu, sehingga meninggal ia man au yamuta, meninggal juga. Ha, yabannu meninggal, yamuta meninggal juga, mati lah. Anhunna, daripada mereka itu, mati itu meninggalkan mereka itu, mereka itu al-mazkurati, min abnataini wa thalathin thalathan tadi tu, ukhtain atau thalathan, semua itulah al-mazkurat, senang. Kuntu, maka jadilah aku, maka menjadilah ia oleh aku, ana, akulah. Aku siapa? Nabi SAW lah. Wahua, dan bermula, dan dia man fil jannati aika inaini, maksudlah ka inaini ta'aluk fi pada khabar kuntu yang mahzuf. Ana tu adalah taukid kepada dhamir kuntu, sebab dia nak ataf kepada huwa, maka kena zahirkan. Dia tak boleh kuntu wahua, huwa tu ataf pada tu, tak boleh. Sebab huwa tu dhamir munfasil, dia kena ataf kepada dhamir yang munfasil juga, sebab tu dizahirkan kuntu ana wahua. Jadilah aku, akulah.
dan dia ah tu ataf pada ana, dia tak boleh ataf pada tu, tak boleh. Ha, kainaini adalah ia ataupun sabitaini, sabit keduanya, fil jannah, di syurga. Kahataini seperti dua jari, jari kahataini seperti dua ni. Wa asyara dan ber, dan mengisyaratlah ia Nabi SAW bi usbu'ihi dengan jarinya nyo Nabi SAW as-sababati yang belah telunjuk, wallati taliha ai wa usbu'ihi allati taliha dan jari yang mengiringi ia ia allati ha akan dia akan as-sababati ya yakni jari tengahlah. Ha, macam ni, aku dengan dia ni macam ni, dekatnya di syurga apabila seorang lelaki menafkahkan harta kepada anak perempuan ataupun saudara perempuan dia sehinggalah mereka, dia meninggalkan meninggal dunia dan meninggalkan mereka itu dalam keadaan lepas dia matilah, maka diganjarkan syurga oleh Allah SWT. Ini kelebihan-kelebihan membelanjakan nafkah kepada anak-anak lah, ha, yang akan datang. Semua hadis banyak ini. Wa kana lahu ajru mujahidin dan adalah baginya bagi man itu, ha, lahu ta'alluq bi muta'alliq khabar kana mahdhuf muqaddam, ajru isim kana muakhar, adalah baginya bagi man tadi ajru mujahidin, pahala orang mujahid berjuang fi sabilillah di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ha tu, okey, saiman, ha, apa ni? Wa kana lahu ajru mujahidin fi sabilillah saiman ay hala kauni man, hal keadaan man itu saiman puasa, qaiman ay hala kauni man, hal keadaan man barang siapa itu qaiman berdiri sembahyang malam, sembahyanglah, ha, sembahyang malam atau sembahyang sendiri. Oh, dia dapat pahala berjuang di jalan Allah dalam keadaan berpuasa dan qiyam, ha, berdiri sembahyang malam. Oh, besar tu, ha, itu kelebihan orang yang menafkahkan harta kepada anak dia, anak perempuan dia. Qalat imra'atun wa wahidatun ya Rasulullah, ha, orang bangkit, telah bertanyalah ia oleh seorang perempuan fa'il, wa wahidatun, ba, kalau seorang ya Rasulullah, qala ay qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa wahidatun, dan satu orang perempuan pun, ay sawaun, samalah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal ma'unata, sesungguhnya ma'unah, pertolongan itu, khabar inna ta'ti, telah datang, datang ia, ia ma'unah, minallahi ta'ala ta'ti, muta'alak kepada min, min muta'alik, ta'ti ma, ta'ti amil, min ma'mul, minallahi ta'ala, daripada Allah ta'ala, ala qadril mu'nati, atas qadar perbelanjaan dia. Jadi pertolongan Allah ta'ala berdasarkan kepada perbelanjaan dia kepada keluarga. Kalau banyak, maka banyaklah pertolongan Allah. Kalau sikit, sikitlah ia. Wa inna sabra ataf innal ma'unata, wa inna sabra, dan sesungguhnya sabra itu, ya'ti, datang ia, ia sabra, ya'ti khobar inna, as-sabra isim inna, minallahi, datang daripada Allah, ala qadril bala, atas qadar bala. Ha, sabra, ha, sabra itu datang daripada Allah, qadar bala yang ditimpa atasnya. Kalau besar bala tu, maka besarlah sabar dia. Ha, kalau sikit bala tu, maka sikitlah sabar dia. Tahap kesabaran, kualiti yang berbeza-beza atas dasar bala yang berbeza-beza jenis dia. Ha, macam Terengganu tak ada ayak, ha, tu kena sabar atas tak ada ayak tu, ha, sabar qadar dia. Ha, tu. Wa awwalu ma yudha'u fi mizanil abdi, wa awwalu, dan, ha, wa awwalu ma yudha'u, dan bermula perkara, dan awal perkara yang diletakkan dia akan perkara itu, fi mizanil abdi, pada timbangan hamba. Oh, hujan lebat ni. Oh, seronok. Bih sejuk sikit. Atas, atas timbangan amal seorang hamba itu, yaumal qiyamati, ay fi yaumil qiyamati, pada hari kiamat, nafaqatuhu, ialah nafaqahnya itu khabar bagi awalu, awalu mubtada, ma mudhafu ilaih, yudha' fi mizanil abdi yaumil qiyamah nafaqatuhu, perkara pertama yang diletakkan, perkara pertama yang diletakkan di timbangan amal seorang hamba pada hari kiamat ialah nafaqahnya
Tu ala ahlihi atah keluarganyo. Ai hala kauni nafaqatihi kainan ala ahlihi ta'luq mahzuf hal kepada nafaqatuhu. Halak hal kerana nafaqahnya itu adalah ia atah keluarganyo nyoman. Okey. Nyonyo nyoman boleh, nyo syakhsin boleh, seseoranglah. Oh, jadi timbangan amalan seorang hamba itu diletakkan, ditimbangkan. Yang pertama sekali ialah nafkah atas keluarga dia. Kalau banyak beratlah timbangan tu, kalau sikit-sikitlah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza kathurat dhunubul 'abdi," apabila telah banyaklah ia oleh dosa-dosa hamba, "ibtalahu Allahu," niscaya membalalah ia akan dia akan akan man kathurat itulah, orang yang banyak dosa tu, oleh fa'il Allahu bil ayali, ibtalahu ta'luq ba bil ayali, dengan keluarga, liyaghfiraha, supaya mengampun ia ya Allah, ha akan dia akan zunub, lahu baginya nyaman. Ha tu, siapa yang terlalu banyak dosa, Allah Ta'ala akan uji dia, bala dia dengan keluarga dia sendiri, supaya dia dapat bersabar. Bila dapat bersabar, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan beri pahala dan mengampunkan dosa dia. Sebab tu jangan kritik ataupun jangan susah hati kalau dapat keluarga yang masalah. Sebab itu Allah Ta'ala akan menjadi wasilah mengampunkan dosa kita. Tu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha yuhibbul 'abda," sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu khabar menyukai ia Allah, al-'abda maf'ulun bih, akan hamba-Nya, al-muta'affifa sifat bagi al-'abda, yang menjaga diri ia hamba. Siapa al-'abda al-muta'affifa tu? Badal aba al-'ayali, iaitu bapak orang yang memberi nafkah kepada keluarga dia. Bapak keluarga, yakni bapak yang memberi nafkah kepada keluarganya. Allah Ta'ala mencintainya. Itu besar ni, pahala ni. Itu faedah kahwin tu. Banyak tu. Dari sudut nafkah kepada anak bini. Tu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man bata mat'uban," barang siapa yang melewati ia, barang siapa mat'uban, ai hala kauni man mat'uban, hal keadaan barang siapa itu bersusah payah, fi talabi ma'ash, bata ni bermalam, lewat malam lah. Barang siapa yang bermalam ia barang siapa mat'uban, hal keadaan dia itu bersusah payah, penat, fi talabi ma'ashi auladihi, pada menuntutkan akan kehidupan anak-anaknya, keperluan kehidupan anak-anaknya nyoman, bata maghfuran lahu, maka bermalamlah ia man itu maghfuran, ai hala kauni man maghfuran, hal keadaan barang siapa itu diampunkan dosa, lahu baginyo, bagi man itu, baginyo, bagi man itu. Malam-malam kerja, kialah kesiang pun sama juga. Malam-malam kerja susah payah supaya nak cari duit untuk anak-anak, maka Allah SWT akan ampunkan dia pada malam itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man talabat dunia," barang siapa yang menuntut ia barang siapa maf'ulun bih, akan dunia, halalan, maf'ulun bih kedua, akan perkara yang halal, wasti'fafan, ataf halalan, wasti'fafan, dan wasti'fafan. Kanu, man talaba dunia, barang siapa yang menuntut ia barang siapa ad-dunya maf'ulun bih, akan dunia, halalan, ai hala kauni talabi halalan. Okey, hala kauni talabi halalan, hal keadaan menuntut itu ialah benda yang halal, wasti'fafan, ataf halalan, dan menjaga diri ia seseorang itu, anil mas'alati, daripada meminta-minta, wasayan,
dan berusaha ia ala iyalihi atas keluarganya nyaman, yakni menuntut nafkah, wa ta'attufan ala jarihi dan berkasih sayang ia seorang itu atas jirannya nyaman. Ja'a niscaya jawab man syartiyah, ja'a yaumal qiyamati niscaya datanglah ia yaman yaumal qiyamati pada hari kiamat, wa wajhuhu hal keadaan, wawul hal, hal keadaan bermula wajahnya nyaman itu khobar kalqamari ay kainun adalah ia kalqamari seperti bulan, lailatal badri ay fi lailatil badri pada malam purnama, lailatal dharaf zaman al badri mudhafun ilaih. Ha tu hebat tu, ini semua hadis-hadis berkenaan dengan kelebihan memberi nafkah belakang ni, cari nafkah dan beri nafkah. Wa man talaba halalan, betul dah situ. Halalan tu boleh belakang tadi tu, boleh belakang nak takdir. Man talabad dunia halalan ay man talabad dunia ala sabilil halali, boleh belakang. Wa man talaba halalan, dan barang siapa menuntut ia barang siapa akan perkara yang halal, yakni cari perharta yang halal. Takathuran kathara yukathiru mukatharah, bukan takatsara ya takatsaru takatsuran, tu dia punya masdar dia. Nanti nak baca syarah kailan ni tahu ah. Okey, ni dia panggil sulasi mazid, sulasi mazid, mazid apa sini, mazid apa tambah haraf ta dengan alif, ha mazid dua huruf, takatsara ya takatsaru takatsuran, ha tu okey. Jadi hal apa, barang siapa menuntut ia barang siapa akan perkara yang halal, kerana apa? Takathuran maf'uli ajlih, kerana untuk memperbanyakkan, mufakhiran dan kerana juga, maf'uli ajlih kedua, kerana bermegah-megah, muraian dan kerana untuk mempamerkan, menunjukkan, menunjuk-nunjuk. Laqiyallahu, barang siapa yang tutup benda halal itu kerana nak memperbanyakkan harta dia semata-mata, atau dia itu untuk bermegah-megah dan juga untuk menunjukkan dia ini banyak harta pada orang lain, laqiyallahu yaumal qiyamati niscaya jawab man syartiyah, berjumpalah ia oleh Allah pada hari kiamat, wahuwa hal keadaan bermula dia, dia man alaihi atasnya. Bukan. Wahuwa dam hal keadaan bermula dia, dia Allah alaihi alaman atah dia, atah man ghadbanu khabar huwa marah ya, ha tu alaihi ghadbanu marah ya, ha tu atau begini alaihi tu ta'aluk bagi muta'alak khabar muqaddam mahzuf ghadbanu muqtada muakhar jumlah alaihi ghadbanu khabar huwa, ha gitu. Wa fi hadithi anasin, boleh je begitu, ataupun alaihi tu ghadbanu khabar kepada huwa, alaihi tu alaihi tu dia panggil gitu, okey dia boleh je, wa huwa ghadbanu alaihi, wa huwa alaihi ghadbanu ay wa huwa ghadbanu alaihi, dan boleh juga wa huwa alaihi ghadbanu, tu kalau wa huwa ghadbanu alaihi ada apalah. Tapi sini wahuwa alaihi ghadbanu huwa mubtada alaihi khabar khabar muqaddam mahdhuf ta'alub ay muta'alak khabar muqaddam mahdhuf ghadbanu mubtada muakhar jumlah itu jadi khabar kepada huwa. Wa fi hadithi anasin, dan pada hadith Anas radhiyallahu anhu qala, telah berkatalah iya hadith iya Anas qultu, telah berkatalah iya oleh aku qultu tu maqul qawl bayi qala, kemudian ya Rasulullah maqul qawl bayi qultu. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hal julusu ma'al ayali afdalu amil julusu fil masjidi, bermula duduk hal keadaan ay hal kaunil julusi kainan, hal keadaan duduk itu adalah ia berserta dengan keluarga itu afdalu, khabar julus terlebih utama ia, amil julusu ataupun duduk fil masjidi, al julusu fil masjidi, tu okey.
ataupun al-julusu tu, tu dah masdar tu, tak apa, tak payah nak tak dia pora. Al-julusu tu masdar dah, al-julusu boleh ta'aluk, boleh jadi muta'alak kepada muta'alik yang harah tu, sebab dia itu sama macam fi'i. Ha, tu jala saya julisu, julusan. Ha, okay. Ha, tak apa tu, masdar. Ha, okay. Ha, mana yang lebih afdal, duduk dengan keluarga ke duduk dengan masjid ni? Qala ay qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-julusu sa'atan ay fi sa'atin. Ha, sa'atan zaraf zaman, bermula duduk itu pada satu saat. Ma'al ayali, bersama dengan keluarga. Julus-julus tu ma'al ayali serta keluarga. Ahabbu ilayya, terlebih menyukai ia oleh aku. Khabar al-julusu tu ilayya, kepada aku. Ahabbulah, terlebih mencintai ia kepada aku. Minal i'tikafi, daripada beratikaf. Fi masjidi, i'tikaf tu i'takafa ya'takifu i'tikafan. Ha, jadi masdar, bila masdar boleh jadi muta'alak kepada muta'alik haraf. Kalau isim masdar sahaja atas pandangan sahih tak boleh. Ha, tadi baru saja lalu tahqiqul maqam, syarah kifayatil awam, Syekh Bajuri bahas isim masdar tak boleh untuk menjadi muta'alak kepada muta'alik harah atas pandangan sahih. Ha, macam wassalatu wassalam itu. Ha, wassalatu wassalam, wassalah itu isim masdar, bukannya masdar. Kerana masdar itu ialah tasliyah, masdar itu taslim. Salah assalam itu isim masdar. Isim masdar tak boleh nak muta'alak kepada fi, kepada harah fi. Ha, tu atas pandangan sahih. Ha, makna atas pandangan dhaif boleh juga isim masdar jadi muta'alak kepada harah muta'alik. Ha, sebab tu al-julusu tu tak payah nak tak dia apalah, al-julusu ma'a. Ha, dia muta'alak dah. Tak payah nak hala kau ni bagai. Hmm, tu. Qala, telah berkatalah ia oleh Anas radhiyallahu anhu. Ha, jadi Nabi SAW kata itu. Ini menunjukkan bahawasanya kelebihan berkeluarga. Ha, adapun hakikatnya, adakah masjid itu dengan duduk dengan keluarga, duduk dengan keluarga lebih afdal? Ha, itu kena bahas lain lah. Ini dari sudut nak menunjukkan kelebihan duduk bersama keluarga. Ha, tu okey. Jangan sampai tahap, "Oi, aku nak semayang kat rumah lah, berjumaah kat rumah." Sebab apa? Sebab ada Nabi sebut kata, duduk bersama keluarga tu lebih baik daripada i'tikaf di masjid. Ha, jangan campur gitu. Tu. Orang lelaki mayang dia afdal di masjid. Bahkan Syekh Ahmad Amirah dalam Hasyiah Amirah ala Kanzir Raghibin syarah Minhajul Talibin, siapa yang sembahyang sendiri dalam keadaan tidak berjemaah, hal keadaan dia mampu berjemaah, dia tak pergi jemaah, dia sembahyang sendiri, pahala dia kosong tapi sah sembahyang dia. Ha, tu dia, pahala kosong tu. Tu kalau dia mampu sembahyang, dia mampu berjemaah tapi tak ada uzur, tapi dia tak mau berjemaah, maka dia sembahyang seorang, sah tapi kosong pahala. Oh, tu dia. Tu. Ha, okay. Syekh Amirah kata dalam Hasyiah dia atahkan zirraghibi. Hmm, tu. Kemudian kata Musani, qala qultu, telah berkata oleh isteri Anas bin Malik, qultu, telah berkata oleh aku, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, an-nafaqatu, bermula nafaqah, alal ayali. Ha, ni baru takdir, ay hala kaunin nafaqati kainan alal ayali, hal keadaan nafaqah itu atas mazhab si bawai sahib hal boleh mubtada. An-nafaqatu, bermula nafaqah itu, hala kaunin nafaqati kainatan, hal keadaan nafaqah itu adalah ia atas keluarga. Ahabbu khabar, terlebih cinta ia kepada engkau. Amin nafaqatu, ataupun nafaqah fi sabilillahi, hai hala kaunin nafaqati kainan fi sabilillahi, pada sabilillah. Mana? Qala, ay qala sallallahu alaihi wasallam, dirhamun, satu dirham. Suatu dirham. Ha, anfaqa yunfiqu infaqan, infaqan masdar dia. Ha, tu. Dirhamun, bermula suatu dirham yang yunfiquhu. Ay, macam mana boleh jadi mubtada dirhamun? Dia kan bukannya ma'rifah, boleh kalau kalau nakirah itu disifatkan. Jadi dia musawwirah dengan sifat dia, itu yunfiquhu. Ha, yunfiquhu tu sifat bi dirhamun, maka dirhamun sah jadi mubtada. Intaha jami'ud durus. Ha, jami'ud durus silibus Uniza FKI Nahu sen 1 sen 2. Dirhamun yunfiquhu, ingat lagi sebab kita mengapai. Mengapai macam mana mubtada boleh jadi mubtada yang bukan makrifah? Ha, ada beberapa, tak kurang daripada 10.
Antaranya inilah bila disipakkan. Dirhamun yufiquhur rajulu, saat bermula satu dirham yang memberi nafkahlah ia akan dirham oleh fa'il seorang lelaki ala iyalihi atas keluarganya, ala ta'alluq pada yufiqu ala muta'alliq yufiquhu muta'alliq ala memberi nafkah itu ala iyalihi iyali rajuli atas keluarganya nya lelaki ahabbu khabar dirhamun terlebih suka ia ilayya kepadaku min alfi dinarin daripada 1,000 dinar yufiquhu 1,000 dinar yang sifat yang memberi nafkah lah ia akan alfa dinarin akan 1,000 dinar fi sabilillahi pada jalan Allah. Ini lebih banyak bab tu sedekah ke ahli keluarga lebih banyak pahalanya, lebih afdal daripada sedekah pada orang lain walaupun orang lain tu disedekahkan untuk berjuang fi sabilillah. Tu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabdalah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati la ghurfan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabdalah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati, sesungguhnya di syurga itu, la ghurfan sesungguhnya di syurga itu, la ghurfan, terdapat suatu ruang, suatu bilik. Yura yang dilihatkan dia, lam tu lam muzahliqah. Lam muzahliqah tu. Ghurfan. Bukan lam muzahliqah. Lam muzahliqah ni dijatuh pada khabar inna, ni bukan khabar inna. La muzahliqah dalam tafsir Nil Amani itu dia jatuh pada khabar inna kerana pada asalnya dia duduk di mubtada. Apabila masuk inna maka tak ada mubtada, ada isim inna dengan khabar inna, maka lam itu yang sebenarnya asalnya duduk di mubtada kepada khabar inna, jadilah dia panggil la muzahliqah. Okey, maka lam ni lam taukid lah kot ni, lam taukid ni. Okey, hanya sahaja dalam syurga itu ada suatu ruang yura yang dilihatkan dia, yang dilihatkan zahiruha, zahiru al-jannah, yang dilihatkan, yang dilihatkan zahirnya, luaran syurga, min batiniha, daripada dalamnya, daripada dalamnya syurga, wa batinuha, dan dalamnya syurga, min zahiriha, daripada bahagiannya syurga. Sesungguhnya di dalam syurga terdapat suatu ruangan yang luarnya dapat dilihat. Dilihatkan di luarnya, dilihatkan luarnya syurga itu daripada dalamnya, daripada bahagian dalamnya syurga, wa batinuha, dan bahagian dalamnya syurga. Ai yura min zahiriha, bukan wa batinuha, ai wa yura batinuha min zahiriha, dan dilihatkan dia, dan dilihatkan dalamnya syurga, min zahiriha, daripada luarnya syurga. Ada satu ruang yang begitu. Okey, luarnya nampak dalam, dalamnya nampak luar. Ada satu ruangan di syurga yang bila duduk di dalam nampak luarannya, bila duduk di luar nampak dalam bilik tu. Nampak dalam bilik tu. Qila, dikatakan, wa man sukanuha ya Rasulullah, barang siapakah penghuninya nyo al-jannah itu ya Rasulullah, ya Rasulullah. Qala, telah bersabdalah ia oleh Nabi SAW, alladzina yut'imuna ta'ama, ialah orang-orang orang-orang yang yut'imuna ta'ama, yang memberi makanlah ia oleh alladzina, itu yut'imuna itu silah alladzina, dhamir mustati pada, bukan dhamir mustati, wawul jamaah itu kembali kepada a'id alladhina, at-ta'ama akan maf'ulun bih, akan makanan, wa yutibunal kalama, dan bertuturlah ia oleh mereka itu alladhina akan perkataan, wa yudimunas siyama,
Orang yang pertuturkan kata-kata yang baik, orang yang beri makanan, wa yudimus siyama, dan orang yang mengekalilah iyo alladzina akan puasa, wa yafshuna salama, orang yang menyebarkan iyo alladzina akan assalama, wa yusalluna, dan bersembahyanglah iyo oleh mereka itu alladzina billaili, pada malam, wan nasu, hal keadaan, wawul hal keadaan bermula manusia itu, khabar niyamun tidur mereka itu annas. Jadi golongan yang disebut inilah dapat masuk dalam satu ruangan yang disebutkan tadi. Apabila masuk dalam ruangan tersebut, nampak di luarnya, apabila di luarnya nampak di dalamnya. Ha tu. Apa dia hakikat dia? Wallahu a'lam. Ha tu okay. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, qalu, kata ia oleh mereka itu para sahabat, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa man yutiqu dhalika, barang siapakah yang mampu ia, barang siapa dhalika, akan demikian itu al-madhkura, dapat tu. Siapa yang mampu melakukan hal itu al-madhalika, ay dhalika al-madhkura, dhalika al-madhkura, min it'ami at'am, ha, dan sebagainya lah ila akhiri. Ha, siapa yang mampu tu? Qala. Qala ay qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man qala, barang siapa yang telah berkata iya barang siapa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, faqad, maka sungguh, jawab man, qad, sungguh, alit tahqiq, atabal kalama, telah bertuturlah iya man al kalama, akan suatu perkataan, telah membaikkanlah iya seorang akan kalamnya. Ha, tadi kan disebut orang yang dapat hurfah itu dalam syurga ialah yutibunal kalama. Mana yutibunal kalama? Orang yang ucap subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar. Ha tu okey. Ha, kau banyaklah zikir tu. Wa man at'ama ahlahu, ah, yang tadi dia kata yut'imuna at'ama, siapa? Wa man at'ama ahlahu faqad at'ama at'ama, barang siapa yang telah memberi makanlah ia barang siapa akan keluarganya, barang siapa, faqad, maka niscaya adalah at'ama at'ama, telah memberi makanlah ia man akan makanan itu, yang termasuk dalam kategori yut'imuna at'am, dapatlah syurga tersebut yang disebutkan tadi. Wa man sama ramadan faqad adama siyama, dan barang siapa yang telah berpuasalah ia barang siapa akan puasa Ramadan, faqad adama siyama, maka sungguh telah sentiasalah ia man itu akan as-siyama, telah melazimilah ia barang siapa itu akan as-siyama, akan puasa. Jadi orang yang yasumuna, apa tadi, yasumuna yudimuna siyam. Siapa yudimuna siyam? Orang yang puasa Ramadan, maka dia dapatlah masuk kategori orang yang sentiasa berpuasa. Wa man laqiya akhahu yusallimu alaihi faqad afshas salamu, dan barang siapa yang bertemulah ia barang siapa akan maf'ulun bih, saudaranya barang siapa, yusallimu, niscaya memberi salamlah ia man alaihi ala akhihi, atas saudaranya man, faqad, maka sungguh. Bukan wa man laqiya akhahu yusallimu alaihi fa ni jawab faqad, maka sungguh afsha, telah menyebarkanlah ia man maf'ulun bih akan assalama. Ni pun termasuk kategori orang yang tadi, iaitu menyebarkan salam. Pakat beramailah tu besar pahala ni. Jadi nak masuk di kalangan orang yang cakap baik ialah subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, paling kurang sehari 10 sudah. Kita talibul ilim ni tak boleh sangat, tak ada masa sangat nak beramai banyak-banyak, sebab kita duk mutolaah kitab, mengaji kitab, masa tu sempit. Maka sekurang-kurang 10 kali sudahlah. Kita termasuk dalam kategori orang yang beramal dengan ilmu daripada tak buat langsung. Malas 10 tu, 3 jadi dah. Asal buat eh. Tu. Supaya kita terlepas daripada khianat atas ilmu sendiri. Iaitu apa? Ada ilmu tak amal. Mana? Sekurang-kurangnya beramailah sehari tu 10 kali sudah. Nak meratik 1000 kali tak mampu. Aduh. Okey.
Wa man shallal isya al-akhirata, dan barang siapa sembahyang lah iya barang siapa akan isya al-akhirata, akan sembahyang isya yang terakhir lah. Wal fajra dan sembahyang subuh, faqad shalla, sembahyang isya yang terakhir, isya lah waktu terakhir, dan fajar, faqad shalla bil laili, maka sungguh telah sembahyanglah ia man bil laili, pada waktu malam. Wan nasu, hal keadaan bermula segala manusia itu niyamun, tidur ia. Siapa manusia itu? Ayil Yahudu, iaitu orang Yahudi. Wal Nasara dan Nasrani, dan wal Majusu dan Majusi. Manusia itu tertuju pada puak-puak Yahudi, Nasrani dan Majusi waktu tengah malam tengah tidur. Kita mayang isyak dan mayang fajar, waktu tu mereka tidur. Itu kalau tidur lah. Sudah mendapat orang yang kiaman, orang yang kiam sembahyang. Bahkan hadis sebut, siapa yang sembahyang Jumaat isyak dapat seolah-olah pahala dia berkiam mulai sebarang malam, dan siapa yang sembahyang Jumaat subuh dapat dia seolah-olah kiam mulai sepanjang malam. Al-fa'idah tu habis. Itu faedah yang ketiga. Nikah masuk faedah keempat pula. Al-fa'idatul rabi'atu, bermula faedah yang keempat itu. Yurwa, diriwayatkan dia, anna rajulan, naik fa'il tu, anna rajulan, bahawa seorang lelaki, ja'a, telah datanglah ia seorang lelaki, ila ashabi rasulillah. Oi bapa, itu kejut aku. Oi betik. Anna rajulan, bahawasanya seorang lelaki, ja'a, telah datanglah ia rajul, ila ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yashtaki, mengeluh ia rajul, ilaihim, kepada mereka itu, ashabi Rasulullah, akan maf'ulumih zaujatahu, mengeluh akan berkenaan dengan akan isterinya nyo rajul. Mengeluhlah, mengeluh berkenaan dengan isteri. Hai, awaklah bini aku lagu ni. Habis orang itu lah. Faqala, maka telah berkatalah ia. Faqala kullu wahidin, maka telah berkatalah ia oleh setiap satu. Ay kullu wahidin min ashabi Rasulillah, setiap satu daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Fi dhalika, pada demikian itu. Fi dhalika listika, istaka yastaki istikaan. Fi dhalika, ay fi dhalika listika, ma sami'a, apa, apa yang ni sesuai. Sami'a, barang yang sami'a, yang mendengarlah iyo. Ay sami'a, ay sami'a, sami'a, ay sami'ahu, sami'ahu, sami'ama. Sesuai barang yang mendengarlah iyo oleh kullu wahidin, hu akan dia. Itu takdir tu, hu bukan hadis tu, bukan apa tu, hu tu takdir maf'ul. Mendengarlah akan dia, minan nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu depa pun bagi pandangan lah, seperti mana mereka dengar kepada nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada seorang lelaki yang mari berkenaan dengan cerita tentang bini dia tu duk mengeluh. Summa ba'athu, kemudian ba'athu, mengirim ia, mengirim ia oleh mereka itu, ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, ila zaujatihi, kepada isteri laki-laki tersebut. Mengirim apa? Mengirim dengan mana? Menghantarkan ataupun melontarkan mereka itu akan pandangan yang mereka bagi itu kepada zaujahnya itu. Bidzalika, dengan demikian itu. Bidzalika, dengan demikian itu, demikian, ma sami'a minan nabi sallallahu alaihi wasallam, barang yang mendengar ia oleh mereka, oleh kullu wahidin minan nabi tadi itu, ma'a Hudzaifah ibn al-Yamani, melalui Hudzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu an, suruh cakap kat isteri dia, wakil. Faqala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, maka telah berkatalah oleh Nabi, oleh Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, sami'tu, telah mendengarlah ia oleh aku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah mendengarlah ia oleh aku akan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dia kata apa? Yaqulu ayyuma imra'atin, mana-mana perempuan. Bukan. Yaqulu law amartu ahadan, seandainya, kalaulah memerintah ia oleh aku akan seseorang, ayyasjuda,
Memerintahkan ia oleh aku Rasulullah telah ahadan akan seseorang ayas juda, itu maf'ul bih ta'wil masdar ayas juda ay sujuduhu ay sujudahu ta'wil masdar jadi maf'ul bih kedua bagi amar tu ahadan maf'ul bih tamo tu fa'il. Untuk bersujud di ahadin pada seseorang, la amartu, jawab bagi lau syartiyah, la amartu niscaya menyuruh ia oleh aku Rasulullah, maf'ulun bih al-mar'ata akan seorang perempuan isteri, antas juda akan bahawa sujud ia oleh seorang isteri, li zaujiha pada suaminya, nyo al-mar'ati isteri itu. Wa qala Umar radhiyallahu ta'ala anhu, telah berkatalah ia oleh Umar radhiyallahu ta'ala anhu, sami'atun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, telah mendengarlah ia oleh aku akan nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, berkata ia nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin, bermula mana-mana perempuan, rafa'at sautaha, telah mengangkatlah ia oleh mana-mana perempuan akan maf'ul bih suaranya, nyo ayyuma imra'atin fawqa sauti zaujiha, atah suara suaminya, nyo ayyuma imra'atin, niscaya la'anaha, melaknatlah ia akan dia akan al-mar'ata oleh fa'il kullu syai'in, oleh sekalian sesuatu, setiap sesuatu, tala'at alaihi, setiap sesuatu mana sifat yang terbitlah ia atasnya, atas syai' oleh asyamsu, oleh matahari. Syai' itu terkena pada benda. Benda mana? Benda yang apabila terbit matahari, pancaran matahari itu terkena pada benda tu. Semua benda itu melaknat dia. Illa melainkan anta tuba, bahawa bertaubatlah ia al-mar'atu, wa tarji'a, dan kembalilah ia al-mar'atu ai ila zaujiha, kepada suaminya, nyo al-mar'ati. Jadi faedah yang keempat, apa dia nak sebut ni, iaitu banyaklah di sini. Kalau yang tadi tu istaka tu, dari sudut dia kena bersabar dengan isteri. Hak ni pula Ibnu Umar dengan Abu Bakar Siddiq pula, dari sudut kena taatnya isteri kepada suami. Suami dapat orang yang mentaati dirinya, iaitu isteri mentaati suami. Okay. Wa qala Uthman ibn Affan, wa qala Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sambung pula hari Khamis, hai ni pa, jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khaira, jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh, jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khaira, jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahirabbil alamin. Esok mulalah pengajian mukhtasar jiddan, wallahu a'lam.